Welcome to Thailand. School lah. Nani? Makan sini ya. Kita Thai boy. Thai boy. Impossible lah aku Thai. Done. So now kita orang pun baru nak start record. Oleh kerana ha? Nah, silakan. Ya. Kau lah pegang. Aku pula. Ui, tuli. Kau main sial. Ui. Mari lagi satu. Dia ada 18 bol di sini. Main tu. Tapi Aiman, kau tergelincir yang ni. Sesi. Cepat lah. Pegang kan? Weh, kau ni. Itu banyak. Aku je. Aku tak paksa aku. Aku ke apa lah. Aku berhenti kerja. Babi lah. Memang kita orang bagi Syaril tengok ni. Syaril, aku. Babi lah. Cari. Dia kutuk korang tu Syaril tu. Ni. Dua. Aku kutuk kau. Yalah Amar, aku lah cacing. Kamili, simetri. Betul tak? Betul aku nak kapal. Tu. Ayam. Semua terjun. Semua terjun. Betul tak? Allahu Akbar. Kau tak apa? Gua lompat. Teroris. Jomlah bodoh. Jom mah. Pergi mana? Ini 10 lompat je tau ni. Eh, ai. Oh, yeah.
Boy, what's up, boy? Sejuk. Ya. Eh, mana kaliber biji? Dalam bag. Mau betul. Halo bosku. Kaliber bosku. Dia tinggal satu pun ni. Bodoh. Bodoh punya budak. Kami banyak kumpul. Smile something. Get hooked up on that smile that dips into this. Your heart and crawls its way to your weakened mind. To get to hook on the smile that digs into your heart and claw its way into our weakened mind. Who write? Who the lyric? Ni Sarah je. Damn, girl. All it takes is. Ha ha ha. Sebab Thailand. Di Thailand lah. Oh, alah kalau korang minta Thailand, nak main Thailand buat. All it takes is 800 seconds of your. Yup. What is it for you? We'll be right back.
video sial. Dalam Mabilah. Dalam video story dia buat story ni. Mabilah. Oh dah ye-ye dah. Metal core sok kosong. Lain pula. Apa sikit? Dia tak fokus kat aku bunga yang baru lah. Sinema ni August je boleh tengok. Tak boleh tengok. Dia ada August je. Yep. Dia edit ni. Dia tak rasa air. Dia tak rasa habis tak? Kalau kacau habis, dia lebih bawah. Dia bersih. Dia start with my throat. Ada dalam minum ini macam dia buat pancake. You know. Macam nak order satu lagi tu. Nak lagi? RM3 je kan? Ini RM5. Ini RM7. Kena biar lama sikit, boleh panas. Nampak berasa aku ni. Aku lighter dah habis. Jai okey. Kalau MC tak nak. Satu floor dah nak tak perasan aku pun dah. MC apa sial? Kau buat lawak ke apa sial? Kami. Stand by. Kau yo nampak kepala kau yo. Kau betul aku ni yo. What's the name of this flute? I don't know. Special. Is this a traditional instrument? Special flute from special. Vietnam. Main apa? Bang. Okay, I'll be here. Ah, bunyi tu. Yalah, bayang dia tengah tidur. Gini. Tak ada pun. Sebab member dengan tidur, dia rengkuh. Kau letak mulut dia kau. Okey, kau tidur dia. Kau sibai lah. Kau rakam. Siapa-siapa? Aku on. Ah, on then. Kena tunggu. Yo, you kena tidur dengan mask. Tak apa. Kita datang kau. Tak apa, viral tu. Duit banyak. Oh, masuk YouTube. Bukan kau. Kau balik beja. Video buat kau orang kan? Aduh. Oh, sangat. Ya, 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 ya